Okay. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh dan selamat pagi kepada semua rakan media. Jatan kuasa kira-kira wang negara PAC hari ini membentangkan laporan PAC Parlimen berhubung pengurusan pekerja asing melalui sistem pengurusan pekerja asing bersepadu IPEX dan Foreign Workers Centralised Management System. FWCMS di bawah Kementerian Sumber Manusia, Kesuma dan juga Kementerian Dalam Negeri KDN DR16 Palang 2024. PAC memilih isu ini selepas ianya dilaporkan dalam laporan Ketua Audit Negara Aktiviti Kementerian Jabatan Kerajaan Persekutuan dan Badan-Badan Perkanun Persekutuan tahun 2022 jilid 2 yang telah pun dibentangkan di Parlimen pada 22 November 2023. Laporan ini dibentangkan selepas uh, PAC mengadakan empat prosiding iaitu pada 5 Disember 2023, 22 Januari 2024, 13 Mac 2024 dan dengan memanggil saksi saksi daripada Jabatan Audit Negara, KDN, Kesuma, Jabatan Tenaga Kerja Semenanjung Malaysia dan juga Vendor Sistem FWCMS iaitu Syarikat Bestinet Sendirian Berhad. Melalui prosiding yang diadakan, PEC mendapati mesyuarat jemaah menteri pada 26 Ogos 2015 telah pun meluluskan pembangunan sistem APEX dan juga FWCMS iaitu dua sistem yang sama berkonsepkan single window. Ini sekaligus berlaku, berlakunya pertindihan fungsi antara agensi dalam membangunkan sistem pengurusan pekerja asing dan pembaziran wang awam. PAC turut mendapati bahawa kontrak FWCMS masih belum dimuktamadkan dan ditandatangani antara kerajaan dan juga vendor walaupun surat suju terima SST bagi pembangunan sistem FWCMS telah pun dikeluarkan pada 12 Januari 2018 sehingga tarikh prosiding terakhir PAC iaitu 13 Mac 2024. Ini bermakna kerajaan ataupun KDN menggunakan sistem FWCMS selama lebih kurang enam tahun tanpa kontrak yang dimutamatkan dan ini jelas melanggar pakturan yang telah pun ditetapkan oleh kerajaan. Selanjutnya, melalui surat UKAS bertarikh 30 Disember 2020 menyatakan FWCMS tidak termasuk di dalam senarai projek yang telah mendapat kelulusan prinsip jemaah menteri atau surat niat untuk dilaksanakan secara public private partnership PPP bagi tahun 2009 hingga 31 Mei 2020. Selain daripada itu, didapati bahawa nota jemaah menteri mengenai hala tuju dan pelaksanaan FWCMS ini juga tidak diangkat kepada jemaah menteri sebelum SST itu dikeluarkan. PAC turut dimaklumkan KDN bahawa PSTNet telah memohon pelanjutan kontrak untuk bagi tempoh 6 tahun dan juga kenaikan caj kutipan daripada RM100 ringgit dinaikkan kepada RM120 ringgit. Pada 24 Jun 2024, Menteri KDN memaklumkan bahawa jamaah menteri bersetuju melanjutkan kontrak selama 3 tahun lagi dengan syarikat Bestinet. PAC akan mendapatkan maklumat berkaitan perkara ini dalam prosiding tindakan susulan yang akan diadakan dalam tempoh 3 bulan daripada tarikh hari ini. Antara penemuan PAC yang terkandung dalam laporan ini ialah yang pertamanya Bestinet telah mempatenkan logo trademark dan juga hak rekod cipta copyright yang dimaklumkan bagi tujuan menjaga kepentingan kerajaan. Yang kedua, Bestinet akan menyerahkan keseluruhan sistem termasuk perkakasan, perisian, dokumentasi dan hak milik harta intelek sepenuhnya kepada kerajaan walaupun kontrak sistem FWCMS tidak disambung semula. Yang ketiga, Bestinet juga telah menyatakan komitmen untuk tidak membuat apa-apa tuntutan daripada kerajaan terhadap patent yang telah pun didaftarkan sekiranya kontrak FWCMS ini tidak disambung. Selain itu, PSC turut mendapati wujudnya kelemahan dalam pengurusan kawalan identification ID dalam sistem FWCMS ini, di mana terdapat dua ID yang dipegang oleh bukan pegawai kesuma, manakala terdapat 24 unauthorized user yang telah pun meluluskan 24 majikan. Kes ini telah pun kita telah pun dilaporkan kepada PDRM supaya satu siasatan ini dijalankan. PAC juga telah dimaklumkan oleh Ketua Setiausaha Kesuma sekiranya kerajaan membuat keputusan untuk menamatkan sistem FWCMS ini maka sistem IPEX yang telah pun diberhentikan penggunaannya masih lagi boleh digunakan bagi proses pengambilan pekerja asing. Berkaitan dengan itu, PSC merumuskan bahawa tempoh pelaksanaan pembangunan Foreign Workers Centralised Management System, FWCMS ini telah tamat pada Mei 2024 mengikut surat sujud terima SST dan juga perjanjian yang masih belum ditandatangani setakat 13 Mac 2024 iaitu proseding bilangan 8C2023. Yang kedua, pada peringkat awal pelaksanaan pembangunan, projek pembangunan FWCMS ini, Kementerian Dalam Negeri gagal mematuhi tata cara perolehan secara konvensional maupun secara PPP iaitu Public Private Partnership. Antara faktor perjanjian masih tidak ditandatangani antara kedua belah pihak adalah permohonan pelanjutan kontrak bagi tempoh enam tahun dan juga kenaikan caj kutipan daripada RM100 kepada RM120 oleh pihak Bestinet Sdn Bhd. Yang keempat, akibat daripada perkara 7.2 dan juga 7.3 dalam laporan PAC, perjanjian tidak dapat dimuktamadkan kerana tidak mendapat persetujuan daripada pihak-pihak yang terlibat walaupun tempoh kontrak di bawah SST akan tamat pada 31 Mei 2024. Yang ini pun dah berlanjutkan, so maksud memang dah tamatlah. Jemaah Menteri pada 26 Ogos 2015 meluluskan pembangunan sistem pengurusan pekerja asing bersepadu IPEX Kementerian Sumber Manusia kesemua untuk menguruskan sistem pekerja asing dengan berkonsepkan single window. Pada mesyuarat yang sama, Jemaah Menteri juga meluluskan pelaksanaan FWCMS KDN yang turut menguruskan pekerja asing dengan berkonsepkan single window. Ini menyebabkan berlakunya pertindahan fungsi antara agensi tersebut dalam membangunkan sistem pengurusan pekerja asing dan pembaziran wang awam berlaku. Penemuan Jabatan Audit Negara berkaitan 24 permohonan yang telah diluluskan oleh unauthorized user menunjukkan berlakunya wujudnya kelemahan dalam pengurusan kawalan ID dalam sistem FW CMS ini. Terusnya Bestinet menyatakan bahawa tujuan mereka mempatenkan sistem FWCMS ini adalah bagi menjaga kepentingan kerajaan dan telah menyatakan komitmen uh, untuk tidak membuat apa-apa tuntutan dal, uh, daripada kerajaan uh, terhadap paten yang telah didaftarkan sekiranya kon kontrak FWCMS ini tidak disambung. Dan KDN dan Kusuma berpandangan proses pengambilan pekerja asing masih boleh lagi dilaksanakan melalui sistem IPEX ataupun secara manual tanpa sistem FW CMS ini. Dan sebagai langkah penambahbaikan, PAC Parlimen mengesyorkan kepada kerajaan lima perkara untuk dilaksanakan berhubung dengan isu ini. Yang pertamanya, KDN dan Bestinet Sdn hendaklah dengan segera memuktamadkan keputusan perjanjian dan hala tuju sistem FW CMS ini. Yang kedua, KDN perlu pastikan sebarang perolehan berkaitan ICT dirujuk kepada dasar dan juga peraturan sedia ada yang berkuat kuasa oleh Jabatan Digital Negara yang dulu dikenali sebagai mampu. Ketiga, KDN hendaklah membetulkan kecelaruan yang berlaku dalam proses perolehan dan mencari jalan penyelesaian dengan segera. Yang keempat, KDN dan Kesuma perlu bekerjasama merangka pelan strategik yang menyeluruh berhubung pengurusan pekerja asing dan tidak terhad kepada pembangunan sistem semata-mata. Kedua-dua kementerian perlu memastikan tiada lagi pertindihan fungsi sistem yang dibangunkan mengakibatkan pembaziran wang awam dan Polis Diraja Malaysia perlu memaklumkan perkembangan terkini terhadap siasatan 24 permohonan kuota pekerja asing yang telah diluluskan oleh unauthorized user seperti mana yang telah dilaporkan oleh Kesuma. Jadi orang ramai seperti biasa boleh melayari dan juga mendapatkan maklumat setiap keterangan dan juga penemuan laporan ini dengan melayari laman web PAC di alamat www.parliament.gov.my stroke PAC. Itu saja. Terima kasih. Okay, you nak tambah? You tambah? Uh, terima kasih Tato uh, Wira Mas Amiati selaku pengerusi PSC. Uh, jadi saya hanya nak ada satu poin untuk highlight sahaja iaitu nanti rakan-rakan media boleh melayari website PAC dan dapatkan soft copy uh, laporan ini dan anda akan mendapati bahawa uh, dalam slides yang dipentangkan oleh uh, syarikat pestinet iaitu laporan ini sebenarnya kita menyiasat uh, kami menyiasat dua sistem uh, bukan satu tetapi saya ingin highlight uh, dalam slides yang dipentangkan oleh fwcms dan juga uh, kenyataan oleh C ...CEO syarikat Bestinet tunjukkan bahawa sebenarnya projek FWCMS ini adalah satu vendor driven projek uh, iaitu pada tahun 2005 sebelum sebelum Bestinet ditubuhkan kerana kalau melayari website Bestinet akan dapat bahawa syarikat itu ditubuhkan pada tahun 2013 sahaja tetapi sebelum itu uh, iaitu pada tahun 2005 idea FWCMS telah dibawa kepada Menteri KDN ketika itu. Dan CEO juga nyatakan dalam prosedur uh, apabila uh, menjawab soalan bahawa apabila idea itu diterima baru tubuhkan syarikat. Ini adalah amat jelas bahawa projek ini adalah satu projek vendor driven. Dan uh, saya berharap uh, cara ini boleh dielakkan untuk masa yang akan datang, supaya tiada isu perolehan, khasnya dalam rumusan kita, kami pun mendapati bahawa, tata cara perolehan, public-private partnership ataupun perolehan yang gunakan wang awam kerajaan tak tentu, iaitu yang akhirnya mengakibatkan kesemua masalah yang kerajaan hatapi sekarang, dan ini seharusnya dielakkan, ini sahaja terima kasih ya,

Uh, dalam siasatan ini saya difahamkan dia tidak ada lagi di dalam uh, syarikat tersebut. Uh, dan yang kedua soalan kedua tadi berkenaan apa? Um, ada juga kita dimaklumkan tetapi uh, maklumat itu uh, sulit tak boleh uh, di, dikongsikan ya. Terima kasih. Alright. Tak ada. Thank you. Kita ambil gambar kat depan.